Malaysia telah meragui keberkesanan vaksin, maka wujudlah golongan-golongan anti-vaksin yang sering membawa dakyah-dakyah yang tidak benar mengenai vaksin untuk menakutkan rakyat. Perkara ini berlanjutan dengan lebih lama, ia menyukarkan negara untuk mencapai imuniti kelompok dan penularan jangkitan COVID-19 akan semakin meningkat seperti yang dapat kita lihat pada hari ini. Secara tidak langsung, ekonomi dan negara, pendidikan negara juga tidak dapat berjalan seperti biasa. Oleh itu, program Stop the Spread telah dilaksanakan bagi menangani cabaran tersebut. Program ini penting untuk tujuan mendedahkan info yang benar berkenaan vaksin, di samping dapat memberi kesedaran kepada komuniti yang terdiri daripada golongan anti-vaksin tentang betapa pentingnya untuk mendaftarkan diri bagi pengambilan vaksin dalam usaha mencapai imuniti kelompok dan memperlahankan penularan jangkitan COVID-19 agar semua sektor ekonomi dan pendidikan di Malaysia kembali pulih. Terdapat 5 peringkat dalam program Stop the Spread. Selepas idea utama bagi program ini dikenal pasti seperti yang telah dijelaskan sebentar tadi, kita akan ke fasa yang seterusnya, iaitu penetapan asas projek. Sebelum program Stop the Spread ini dilaksanakan, soalan panduan telah digariskan bagi menetapkan asas projek. Antaranya dalam mengenal pasti tanggapan responden setelah mendapat tahu tentang kewujudan vaksin serta mengenal pasti berapa ramai yang telah mendaftar bagi penyuntikan vaksin dalam komuniti yang dipilih. Seterusnya, peringkat mengenal pasti masalah. Pada peringkat ini, data bagi komuniti yang dipilih telah dikumpul bagi melihat pandangan mereka terhadap program imunisasi COVID-19 kebangsaan PIZK. Satu tinjauan telah dilaksanakan menerusi borang soal sidik Google Form yang melibatkan seramai 64 orang mahasiswa dan mahasiswi UPSI yang menetap di Kolej Kediaman Ungku Omak. Tinjauan ini dijalankan bertujuan untuk mengenal pasti tahap penerimaan pelajar terhadap vaksin COVID-19 dan reaksi mereka terhadap PIZK. Dan berdasarkan tinjauan tersebut, didapati kira-kira separuh daripada responden, iaitu 51.6% mempunyai kesedaran untuk menerima vaksin, manakala 48.4% selebihnya tidak berminat untuk menerima vaksin. Majoriti responden juga menyatakan bahawa mereka berasa ragu-ragu terhadap vaksin COVID-19. Secara keseluruhan, kami mendapati bahawa jumlah pelajar yang belum mendaftar vaksin adalah sebanyak 56.25% melebihi jumlah pelajar yang telah mendaftar, iaitu 43.75%, dan tiada pelajar yang telah menerima vaksin COVID-19 setakat ini. Setelah mengenal pasti masalah, program Stop the Spread telah mula dijalankan dengan menggunakan laman Facebook sebagai medium. Facebook page yang diwujudkan ini bertujuan untuk membekalkan info dan memberi kesedaran kepada orang ramai akan kepentingan vaksin kepada mereka sepanjang 3 minggu program ini dijalankan. Peserta juga dimasukkan ke dalam kumpulan WhatsApp bagi memudahkan ahli jawatankuasa menyampaikan informasi mengenai program. Bukan itu sahaja, malah sebuah webinar khas Stop the Spread juga turut diadakan dengan pihak-pihak yang terlibat. Antara panel-panel khas yang dijemput terdiri daripada YDP Majlis Mahasiswa Kolej Ungku Omak Sidang 2020-2021 yang merupakan ketua bagi komuniti tersebut dan juga ketua jururawat U32 yang berpengalaman dalam memberikan penyuntikan vaksin dan pernah memberikan suntikan vaksin kepada Menteri Besar Terengganu yang amat berhormat Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar. Berjaya dilaksanakan dan dihadiri oleh warga komuniti KUO seramai 80 orang. Soalan yang diajukan kepada ketua jururawat merangkumi beberapa perkara seperti tidak balas vaksin dan potensi dalam mengurangkan jangkitan, kaedah pemberian vaksin COVID-19 kepada rakyat Malaysia, imuniti kelompok, kesan sampingan terhadap menerima selepas menerima vaksin serta pengalaman yang dialami setelah menerima vaksin. Manakala, soalan yang diajukan kepada YDP Majlis Mahasiswa KUO pula lebih kepada cara pengurusan pihak kolej ketika penguatkuasaan Perintah Kawalan Pergerakan Malaysia yang pertama dilaksanakan di seluruh negeri. Bagi memperoleh hasil program pula, tinjauan kedua telah diedarkan kepada komuniti Kolej Ungku Omak yang menyertai program bagi melihat maklum balas pelajar terhadap awareness program Stop the Spread among Kolej Ungku Omak Community yang telah dijalankan selama 3 minggu berturut-turut.
Menerusi tinjauan tersebut, 100% daripada 64 orang pelajar yang menyertai program ini bersetuju bahawa program Stop the Spread ini telah meningkatkan pengetahuan dan memberi kesedaran mereka terhadap kepentingan vaksin COVID-19. Dan yang lebih mengejutkan lagi, 93% daripada mereka telah mendaftarkan diri sebagai penerima vaksin COVID-19. Mereka juga telah memuat naik screenshot pada Google Survey yang disediakan sebagai bukti telah mendaftar vaksin. Jadi di sini, kita dapat menyimpulkan bahawa melalui program Stop the Spread ini telah berjaya mengubah persepsi pelajar terhadap vaksin ke arah yang lebih positif dan dapat membantu pelajar untuk menambah pengetahuan terhadap vaksin COVID-19 sekaligus dapat mengurangkan kekeliruan informasi terhadap vaksin COVID-19. Selepas setiap peringkat dalam program ini berjaya dilaksanakan, semua ahli jawatan kuasa telah bekerjasama dalam menghasilkan sebuah laporan bertemakan Overcoming COVID-19 Challenges in Malaysia, di mana setiap proses bagi program Stop the Spread telah diperincikan dalam laporan tersebut. Program ini dikecapi dengan adanya 10 orang ahli kumpulan yang telah berganding bahu dalam menjayakan program ini. Dengan itu, kami dengan rendah hati ingin mengucapkan terima kasih kepada semua pihak yang terlibat. Terutamanya warga Kolej Ungu Omar kerana sudi bersama-sama menjayakan program ini dan tidak lupa juga kepada pensyarah kami, Profesor Madya Teknologis Dr. Nur Tansu kerana telah memberi peluang kepada kami untuk menjalankan program Stop the Spread dalam usaha mengatasi cabaran COVID-19 di Malaysia. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih buat kalian semua.